ಚೆನ್ನಾಗಿ ಬಂದಿದೆ ಕಣೋ. Macam pergi mana? Macam kan? Macam semula tapi macam majoriti. Alright, we are going down to level 4 for exit. Ambil lagi yang kat depan sebab tadi Aisyah tak ambil pakai kamera. Terpaksa buang buah roti. Itulah sedap sekian. Kita nak kasi sebab belum. Belum lagi, belum punya otak. So cute. Yeah. Oh. Chai. Ada sama ni? Ya. Review. Wow, gorgeous. Fried rice with crispy fish. How much? Almost 220 baht. Takut panas sangat. Tom yum. Okay. Our dreams. Tom yum. And Aisha. Air tu masih minum, bukannya tak habis.
Jam 5 pula sini lah. Namanya? Tak ambil gambar sama-sama. Aku tak suka tengok macam artikel. Mana? Ah, betul betul betul. Tell me, tell me, tell me to be by the side. You
Right there, means like ni. Ha, dekat mana? Asyik ni awak ni. Ready?